Assalamualaikum guys. Okay, so hari ni Abang Adi ada nak share makanan special favorite Abang Adi. Memang best. Okay, siapa nak tahu, jom ikut Abang Adi. Okay, alamak, lupa pakai mask. Okay, jom, mask dah ready, let's go. Dekat Desa Pandan, nama dia Chicken Curry. Kedai buka berapa bang? Pukul 12 tengah hari. Oh, okey. 12 tengah hari sampai pukul 7 petang guys. Okey. Yang masak okey ni dia punya ayam crispy dia. Sangat banyak dia letak. Ada dua gerai lah dia buka. So, siapa-siapa yang favorite Polis boleh datang dekat sini. Yes. Okay. Guys, Abang Adi dah order. Kita tunggu siap je. Okay ni. Ini daging donat. Donat aku. Oh, penuh guys. Oh, saya nak try rasa tengok. Oh, menarik. Ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Terbaik. Okay, boleh tengok semua. Sangat menarik. Best. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Champion. Sedap. Yo. Kapan cuba? Boleh? Cari Mami. Mami Porridge dekat Desa Pandan. Okay? So, Abang Adi nak makan bagi habis tu. Guys, settle. Okay? Perut dah kenyang. Boleh drive. Balik.